Mana? Waalaikumsalam. Kau tunggu je lah kat situ, aku dah sampai dah. Bab. Flight okey ke tadi? Dah tahu dah kita nak pergi mana? Imran kau cakap dia tahu kau nak balik. Dia tengah tunggu. Kau dah kenapa? Kenapa apa? Jadi apa? Jadi apa? Ni semua ni. Kau belajar jauh-jauh kau nak jadi apa Muhammad Syamil? Dari tadi kau masuk kereta ni biadab. Kau tu bila nak pakai tudung. Tak pernah berubah. Biadab. Tak pernah berubah. Sama. Ha? Aku ni sama ke? Kalau aku ni sama daripada kecil sampai ke besar menyusahkan kau, baik aku tak payah balik sini lah, Najwa. Sekarang ni aku ada depan muka kau. Aku ada depan muka kau. Kau cakaplah apa kau nak cakap. Kau katalah apa kau nak kata. Kau nak panggil aku biadab ke? Kau nak panggil aku sial sekalipun, kau cakap. Aku ada depan muka kau. Aku tadah telinga aku ni. Aku tadah je semua benda apa yang kau nak cakap. Kalau aku tahu, aku tak payah balik lah raya dengan kau kat sini. Aku tak payah nak dengar semua benda yang bullshit ni. Macam sial. Kau penat ke? Kau penat? Aku tanya kau ni, kau penat ke? Ha? Kau penat ke, Najwa? Kau pernah tak makan sebulan? Ha? Kau pernah pergi minta sedekah ke apa? Aku tanya kau ni, Najwa. Apa yang kau penat sangat, ha? Penat. Kalau aku tahulah benda-benda macam ni akan jadi, baik aku tak payah balik langsung jumpa kau. Aku tak payah balik. Sebab apa? Bila Syamil! Kau dengar sini apa aku nak cakap. Bila aku balik, kau dengar dulu apa aku nak cakap. Kau dengar apa aku nak cakap! Aku ni kakak kau tau. Ha? Kau nak cakap pasal penat? Lepas kau pergi, semua orang pergi. Imran tinggalkan aku, ceraikan aku. Aku dah rasa macam aku ni gagal. Gagal sebagai seorang anak. Gagal sebagai seorang kakak. Gagal sebagai seorang isteri. Gagal. Gagal, Syamil. Gagal. Aku buat semua ni
Aku hidup. Aku hidup sebab kau. Tapi itu masalah kau, Kak. Tapi itu masalah kau. Aku Kau tak pernah pun Kau tak pernah pun nak cerita dekat aku. Kau tak pernah pun nak cerita dekat aku apa masalah kau. Aku ni adik kau hidup lagi Najwa. Aku adik kau hidup lagi Najwa. Bayang-bayangmu sentiasa mengikutiku. Aku minta maaf. Apakah kita Aku telah ditakdirkan takkan bertemu? Masa depan yang diisi kehilangan, tapi kini masih segar.